Assalamualaikum. JDT diundi bersama juara Liga Jepun Kawasaki Frontier di pentas ACL musim ini. Kawasaki Frontier yang dikabarkan akan mengikat tonggak utama Thailand Chanathip Songkrasin menjadi cabaran utama buat Harimau Selatan dalam saingan kumpulan I selain daripada pasukan tangga ketiga Liga Super China Guangzhou FC. Pemenang aksi playoff antara kelab dari Korea Selatan Ulsan Hyundai ataupun wakil Thailand Port FC akan melengkapkan satu lagi pasukan dalam kumpulan terbabit. Sedikit kelegaan buat JDT apabila juara bertahan yang juga pemenang gelaran terbanyak Al-Hilal diundi dalam kumpulan A bersama Arayan FC, FC Istiqlal dan pemenang playoff antara Sharjah menentang Al-Zawra. Aksi peringkat kumpulan akan membuka tirainya pada April ini. Sebagai rekod, skuad Harimau Selatan tampil di peringkat kumpulan saingan tertinggi Asia itu untuk 4 musim berturut-turut sejak 2019. Namun 3 penampilan yang disertai sebelum ini berakhir setakat di peringkat kumpulan. Pada musim 2021, skuad bimbingan Benjamin Mora itu menamatkan saingan di tangga ketiga kumpulan G yang dihuni Nagoya Grampus, naib juara ACL Pohang Steelers dan Ratchaburi.